Liga Super Malaysia kini berada di tangga teratas rantau Asia Tenggara dan ke-9 Asia selepas kemaskini terbaru Mata MA oleh laman sesawang mata nyata ranking MA Footy Ranking. Dipetik dari makanbola.com. Kemenangan bergaya Kedah Darul Aman dan Kuala Lumpur City dalam perlawanan terakhir kumpulan Piala AFC memastikan Mata MA Malaysia secara keseluruhan kekal mencatatkan unjuran menaik. Dalam perlawanan Piala AFC, dua wakil Malaysia, Kedah dan KL City memperoleh 3.425 mata tambahan sekaligus melengkapkan kegemilangan kelab Liga Super Malaysia yang sebelum ini turut memperoleh banyak mata hasil kecemerlangan JDT dalam saingan ACL. Malaysia kini memintas Vietnam untuk zon Asia Timur sekaligus meletakkan Malaysia di tangga teratas rantau Asia Tenggara. Malaysia kini tangga ke-9 Asia. Manakala di peringkat Asia Timur, Malaysia kini tangga ke-4. Dan yang paling mengembirakan ialah Malaysia kini nombor 1 Asia Tenggara, sekaligus membuktikan Malaysia bukan Liga Petani seperti didakwa sesetengah netizen. Malaysia kini turut berada di landasan yang baik untuk memperoleh 4 slot kesaingan Liga Juara-Juara AFC dan sudah tentu setiap pasukan bertanding bakal memperoleh manfaatnya dengan saingan perlawanan yang lebih kompetitif.